7 suspek dipercayai pengusaha kedai runcit yang menjual arak kini ditahan polis Selangor susulan kes keracunan arak yang mengakibatkan 17 kematian di Selangor sejak kemarin. Ketua Polis Selangor Datuk Mazlan Mansor berkata, tangkapan berkenaan dibuat menerusi 12 serbuan di premis-premis menjual arak di Bukit Kemuning dan Taman Sri Muda Shah Alam, Taman Sri Gombak, Taman Daya, Taman Sri Ehsan Kuala Lumpur, Kampung Baru Subang atau Seksyen U5 Shah Alam serta Bandar Rincing Semenyih Kajang. Beliau berkata demikian pada sidang media di Pejabat Polis Kontinjen Selangor di Shah Alam hari ini. Dan di antara itu terkini ramai 17 mangsa telah meninggal dunia. 24 mangsa sedang rawatan dan 9 mangsa telah pun keluar daripada hospital. Jadi setakat ini siasatan kita masih lagi menunggu laporan rasmi